Assalamualaikum. Salam Malaysia Madani Kanta 744 dimulakan dengan rangkuman berita-berita utama hari ini. Rinciannya dalam segmen Esensi. Perdana Menteri Dato' Sri Anwar Ibrahim mahu kenaikan elaun guru menjadi fokus kerajaan dalam menjaga kebajikan guru-guru. Bagaimanapun, keputusan itu akan diputuskan kepada pendapatan dan hasil negara bertambah di masa akan datang. Selain guru, kebajikan polis dan tentera turut diberi keutamaan. Kementerian Pendidikan mengumumkan 10 prakarsa sempena sambutan Hari Guru 2023. Ia bertujuan memperkasa kebajikan dan mengurangkan beban tugas guru termasuk program cuti-cuti cikgu. Selain itu, ia turut mengurangkan kos sara hidup, merancakkan ekonomi negara dan meningkatkan kesejahteraan rakyat selaras dengan tema sambutan iaitu Guru Insani Pemangkin Generasi Madani. Perdana Menteri Dato' Sri Anwar Ibrahim mengarahkan Kementerian Pendidikan Malaysia KPM untuk menubuhkan pasukan khas bagi menyuntik minat dalam bidang sains dan teknologi di kalangan pelajar di negara ini. Ia berkutan kajian yang menunjukkan minat terhadap bidang itu semakin merosot khususnya di kalangan pelajar luar bandar. KKD akan membuat pelarasan sepenuhnya sebelum memulakan projek Point of Presence POP Fasa 2 khusus melibatkan sekolah. Kerana itu, pihaknya akan meneliti keperluan semua sekolah yang terlibat bagi mengetahui mekanisme yang sesuai bagi projek berkenaan. Pembenihan awan akan dilakukan segera di 7 empangan yang dijangka mengalami penurunan paras air berikutan cuaca panas. Keperluan itu bagi memastikan bekalan air berterusan di lokasi berisiko. Proses pembenihan akan dilakukan segera bagaimanapun bergantung kepada jangkaan Jabatan Meteorologi Malaysia untuk menentukan waktu dan cuaca bersesuaian. Selain itu, operasi pemantauan 24 jam juga sedang dilaksana di lokasi-lokasi yang sering berlaku kebakaran. Keutamaan melibatkan kategori kawasan kebun dan ladang, hutan, belukar berlalang dan kawasan sampah. Agensi-agensi tindak balas juga perlu berada pada mood siap siaga dengan persediaan logistik bagi menghadapi sebarang kemungkinan kebakaran terbuka. Struktur baru cukai jalan bagi kenderaan elektrik EV sedang diteliti dan dirangka Kementerian Pengangkutan. Pengumuman mengenai struktur baru itu dijangka diumumkan hujung tahun ini selain diberi perhatian utama dalam intipati belanjawan 2024. Dasar mengenai penggunaan EV perlu jelas agar usaha kepada pertukaran mod pengangkutan yang lebih mampan dapat dilakukan. 5 termasuk 2 kanak-kanak maut selepas kereta dinaiki terlibat dalam kemalangan dan terbakar di kilometer 310.2 Lebuh Raya Utara Selatan Plus arah selatan awal pagi tadi. 4 orang maut di tempat kejadian manakala seorang lagi mangsa meninggal dunia semasa menerima rawatan di hospital Tapah. Pemandu lori tidak mengalami sebarang kecederaan. Jenazah 5 sekeluarga selamat dikebumikan dalam satu liang lahat selepas asar kira-kira pukul 6 petang tadi di tanah perkuburan Islam Kampung Paya Panjang, Padang Rengas. Terdahulu jenazah kelima-lima mangsa dibawa dari Hospital Kampar dan tiba di Masjid Al-Hadari pada pukul 5.11 petang. Kira-kira 500 ahli keluarga dan saudara mara serta sahabat handai hadir memberi penghormatan terakhir buat jenazah. Pelaksanaan perintah berkurung di kawasan perairan 7 daerah dalam zon selamat timur Sabah S-Zone akan diteliti semula. Ia juga akan diperkecilkan dari semasa ke semasa mengikut keperluan. Perkara untuk meneliti semula pelaksanaan perintah berkurung itu telah dibincangkan dalam satu mesyuarat operasi kawasan keselamatan khas pantai timur Sabah S-Com di Tawau semalam. Kementerian Dalam Negeri KDN memperuntukkan sejumlah RM200 juta bertujuan membaiki kuartus daif melibatkan agensi di bawah KDN seluruh negara. Ia termasuklah kuartus PDRM, Agensi Penguatkuasaan Maritim Malaysia, Jabatan Penjara Malaysia serta Jabatan Imigresen Malaysia JIM. Kuartus Jabatan Penjara Malaysia Negeri Sabah turut termasuk dalam peruntukan pembaikan tersebut.
Sikap amanah dan menjunjung integriti ke tahap tertinggi dalam melaksanakan tugas perlu sentiasa didukung warga kerja Kementerian Komunikasi dan Digital KKD. Ia bukan sahaja memberi nilai tambah, malah memberi impak besar kepada organisasi, rakyat dan negara secara keseluruhannya. Nilai ini harus dipelihara agar tidak berlaku kepincangan, penyelewengan, rasuah dan sebagainya. Pemandu serta kelindan lori ditahan selepas disyaki menyeleweng minyak diesel di sebuah stesen minyak Alustar. Kedua-dua mereka ditahan hasil pemeriksaan OPS ketika mengisi diesel ke dalam tangki yang diubah suai. Penahanan berkenaan dilakukan pasukan polis Marin Langkawi. Kes disiasat mengikut Seksyen 21 Akta Kawalan Bekalan 1961 dan dibaca bersama Peraturan 3-1 Peraturan-Peraturan Kawalan Bekalan 1974. Kerja-kerja penyelenggaraan di jalan utama di Langkawi dihentikan sepanjang 5/23. Arahan itu dikeluarkan Kementerian Kerja Raya berkuat kuasa 21 hingga 28 Mei ini. Langkah itu bagi membantu melancarkan aliran trafik dan mengurangkan kesesakan susulan penambahan kenderaan sempena pameran antarabangsa itu. Sebanyak 11 kes rabies dan 9 kes kematian di Sarawak dilaporkan KKM dari 1 Januari hingga 15 Mei tahun ini. Jumlah itu menjadikan kes rabies dalam kalangan manusia di Sarawak sejak Julai 2017 adalah sebanyak 66 kes dengan 59 kematian. 8 kes yang dilaporkan tahun ini mempunyai sejarah digigit anjing, 2 kes digigit atau dicakar kucing, manakala 1 kes tidak diketahui. Bekalan air di 2 daripada 3 daerah yang terjejas di Kedah semakin pulih. Syarikat Air Darul Aman Sdn Bhd memaklumkan daerah Kulim telah pulih secara berperingkat dan sebahagian daerah Baling telah pulih sepenuhnya. Manakala daerah Kuala Muda pulih 75%. Gangguan bekalan air di 3 daerah berkenaan ekoran penyusutan air Sungai Muda yang berpunca daripada kerosakan pintu baraj sungai. Syarikat Air Terengganu Sdn Bhd 1 memberi jaminan bekalan air di negeri itu tidak akan terjejas walaupun pada musim panas. Antara langkah satu adalah mendapat bekalan air tambahan dari empangan Kenyir sekiranya berlaku kekurangan air. Satu mempunyai keupayaan pengeluaran lebih 1,000 juta air sehari menerusi 15 loji rawatan air di seluruh negeri Terengganu. Penduduk di Kuala Terengganu bakal menikmati kemudahan bas elektrik seawal tahun hadapan. Pelaksanaan itu selari dengan kempen teknologi hijau bagi mengurangkan penggunaan karbon sekaligus memelihara alam sekitar. Bas mesra alam itu mampu menampung kapasiti 32 penumpang bagi setiap bas. Ketika ini terdapat 7 buah bas di Kuala Terengganu, manakala sebuah lagi di Kemaman. Jabatan Pengangkutan Jalan JPJ menyasarkan kutipan hasil lebih RM5 bilion hingga akhir tahun ini. Jangkaan itu berdasarkan program serta inisiatif pendigitalan yang dilancarkan. Hasil kutipan terbesar saban tahun disumbangkan oleh cukai jalan dan proses pembaharuan lesen kenderaan motor iaitu lebih 60%. Jabatan Alam Sekitar Terengganu memandang serius insiden pembakaran terbuka yang berlaku di kawasan sekolah di Kuala Terengganu semalam. Rentetan itu, JAS Terengganu akan menjalankan siasatan terhadap penilaian tahap pembakaran terbuka itu. Sehingga kini, sebanyak 79 kes pembakaran terbuka telah dilaporkan. 6 lelaki dan 2 wanita warga asing yang menaiki sebuah kereta di Kuala Nerang, Kedah dicekup bersama 10 kilogram ganja. Semua suspek berusia 19 hingga 48 tahun itu ditahan setelah kenderaan yang dinaiki dilihat dalam keadaan mencurigakan di Jalan Padang Setu Rabu lalu. Kes disiasat mengikut Seksyen 39B dan 15-1 Akta Dadah Berbahaya 1952 serta Akta Imigresen. Seorang pengasuh taska direman 4 hari bagi membantu siasatan mengasari 2 bayi di sebuah taska swasta di Mutiara Rini, Johor Bahru. Siasatan awal mendapati dia mengasari bayi perempuan berusia 11 bulan dan lelaki berusia 9 bulan. Kes disiasat mengikut Seksyen 31-1-A Akta Kanak-Kanak 2001. Semalam tular video berdurasi 48 saat dan 38 saat menunjukkan seorang wanita menepuk kepala dan meniup muka mangsa yang sedang menangis.
Polis Perak menahan seorang lelaki tempatan 42 tahun di Ampang Baru, Ipoh susulan tular video lelaki itu berkelakuan aib dan mengeluarkan perkataan kesat di media sosial. Ujian saringan air kencing yang dijalankan mendapati suspek positif dadah jenis ganja. Polis sedang melengkapkan kertas siasatan dan kes akan ditujuk kepada Timbalan Pendakwa Raya untuk pertuduhan. Seorang warga Bangladesh dihadapkan ke Mahkamah Session Johor Bahru atas tuduhan memberi suapan RM500 kepada penguatkuasa Majlis Bandaraya Iskandar Puteri MBIP tahun lalu. Bagaimanapun, tertuduh Masum Abdul Halim mengaku tidak bersalah. Mahkamah kemudiannya menetapkan ikat jamin RM8,000 dan 14 Julai sebutan semula kes. Dua pemilik syarikat direman 3 hari bagi membantu siasatan dalam kes tuntutan palsu berkaitan program penjana bernilai RM400,000. Suspek berusia 32 tahun dan 62 tahun itu direman di lokap SPRM Pulau Pinang. Kedua-dua mereka ditahan dalam Ops Haya 2.0 yang dijalankan SPRM di seluruh negara sejak semalam. Turut ditahan 47 pengarah syarikat. Perintah larangan masuk ke Kota Suci Mekah berkuat kuasa hari ini. Sekatan itu dilaksana sebagai persediaan musim haji. Hanya individu penduduk beralamat di Mekah dan pemegang visa haji serta umrah sahaja dibenarkan masuk. Manakala mereka yang tidak memiliki permit akan diarah berpatah balik. Sekurang-kurangnya 3 mangsa maut, 13 lagi cedera dan lebih 1,000 bangunan mengalami kerosakan akibat taufan Moka yang melanda barat Myanmar semalam. Turut terjejas kemudahan kesihatan dan 7 menara komunikasi serta 850 buah rumah, yang antara yang paling kuat melanda negara itu sejak beberapa tahun lalu. Ini pula perkembangan pilihan raya umum Thailand. Pemimpin parti Move Forward MFP, Pita Lim Jaronrat, mengisytiharkan beliau akan menjadi Perdana Menteri Thailand yang baru dan bersedia membentuk kerajaan secepat mungkin. Beliau mengesahkan sekurang-kurangnya 5 parti pembangkang lain untuk membentuk kerajaan campuran. Turki akan mengadakan pilihan raya penentu pada 28 Mei untuk memilih presiden selepas 3 calon memperoleh majoriti. Pilihan raya pusingan pertama berakhir dengan tiada calon berjaya melepasi jumlah undian 50% yang diperlukan. Ketika ini, Presiden Turki Recep Tayyip Erdogan sedang mendahului. Lebih 7,000 penyokong bekas Perdana Menteri Pakistan Imran Khan ditahan pihak berkuasa. Tindakan keras itu dipergiat sejak minggu lalu selepas penahanan Imran oleh pasukan separa tentera Ranger pada 9 Mei. Kerajaan menyalahkan penyokongnya atas keganasan di pelbagai lokasi termasuk di beberapa kemudahan berkaitan. Sekurang-kurangnya 6 orang maut, manakala kira-kira 20 lagi hilang selepas kebakaran melanda sebuah asrama 4 tingkat di Wellington, New Zealand. Perdana Menterinya Chris Hipkins mengesahkan kejadian itu dan memaklumkan jumlah kematian dijangka meningkat. Dikatakan hampir 90 orang dipercayai berada di dalam bangunan itu ketika kebakaran bermula. Amerika Syarikat memulakan ujian klinikal vaksin influenza universal. Ia sedang dibangunkan penyelidik di Institut Kesihatan Nasional Amerika Syarikat, NIH. Ujian itu akan dijalankan ke atas 50 sukarelawan yang sihat tubuh badan berusia 18 hingga 49 tahun. Kajian itu juga merangkumi sekumpulan peserta yang akan menerima vaksin influenza bermusim quadrivalent semasa. Pusat bagi Revolusi Perindustrian keempat Malaysia dijangka dapat menarik pelabur asing. Menteri Pelaburan, Perdagangan dan Industri berkata pusat itu dilengkapi ekosistem penuh rantaian bekalan tenaga kerja termasuk pembekalan, perkhidmatan dan penyelenggaraan yang diperlukan oleh syarikat multinasional. Kementerian Ekonomi akan memberi teras utama menambahbaikan perkhidmatan air negara dalam tempoh 2 tahun terakhir dalam RMK ke-12 dan isu akan diteruskan dalam RMK ke-13. Penambahbaikan itu bahkan menelan belanja besar dan memerlukan masa lebih 6 tahun untuk diselesaikan. Penyelesaian berkaitan bekalan air dijangka mencapai 50% menjelang tahun 2030.
13.32 bilion ringgit pelaburan tambahan diperuntukkan Vantage Data Center. Pelaburan itu bagi tempoh 10 tahun akan datang dalam kemudahan penyediaan pusat data berskala besar di Cyberjaya yang melibatkan kampus pusat data keduanya sekaligus mengukuhkan kedudukan bandar itu sebagai lokasi pilihan pelabur pusat data. Majlis Negara-Negara Pengeluar Minyak Sawit hari ini mengadakan mesyuarat ke-25 peringkat pegawai kanan. Antara fokus yang dibincangkan adalah kempen positif minyak sawit, rangka kerja global prinsip minyak sawit mampan dan program kemajuan pekebun kecil. Seramai 80 peserta hadir mengambil bahagian dalam mesyuarat kali ini. Saudara, paparan itu mengakhiri Kanta 744 menyusul selepas ini berita perdana bersama Faris Izzat Sharudin dan Hazel Desmond untuk paparan lebih komprehensif. Assalamualaikum, salam Malaysia Madani.